Salam sejahtera dan salam saudaraku sayang bersama saya Janet Bennett. Berita utama, sebanyak 87,750 dos vaksin Pfizer telah tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuching LTAK pada Khamis. Perkara ini dimaklumkan oleh Timbalan Ketua Menteri Datuk Seri Profesor Dr. Sim Kui Hian dalam hantaran Facebook akaun rasmi miliknya. Beliau memberitahu setakat 10 Januari 2022 masih terdapat 468,904 rakyat Sarawak yang layak mendapat dos penggalak tetapi masih belum mendapatkannya. Sehubungan itu, beliau menyeru mereka untuk melakukan tanggungjawab dan memainkan peranan segera dengan mengambil vaksin penggalak. Laporan seterusnya, Menteri Pendidikan Inovasi dan Pembangunan Bakat merangkap Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Tarat, Datuk Roland Sagawi In telah menghadiri dialog pengukuran lot-lot individu pertanian fasa 2 melalui inisiatif baru Tanah Hak Adat Bumi Putera NCR di Kampung Panco Dayak pada Jumaat. Menerusi dialog anjuran Jabatan Tanah dan Survei Bahagian Serian itu, hadirin diterangkan dengan lebih lanjut mengenai penyukatan tanah di bawah inisiatif perkenaan. Sehubungan dengan itu, Datuk Roland dalam ucapan ringkasnya memohon agar penduduk memberi kerjasama kepada pihak Jabatan Tanah dan Survei supaya kerja-kerja penyukatan itu nanti berjalan lancar. Beliau turut mengingati para penduduk untuk tidak menjual tanah hak milik kepada orang luar apabila sudah menerima surat tanah kelak, sebaliknya mengusahakan tanah masing-masing untuk kebaikan, misalnya projek pertanian yang boleh membawa manfaat kepada penduduk kampung. Selanjutnya, Distri Aman, Menteri Muda 2 Pendidikan, Inovasi dan Pembangunan Bakat merangkap Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Simanggang, Datuk Francis Harden Hollis telah mengunjungi agensi pelaksana di Jabatan Kujaraya JKR bagi Distri Aman pada Khamis. Semasa lawatan, beliau dimaklumkan mengenai status 14 projek program transformasi luar bandar RTP tahun 2021 dari Majlis Daerah Sri Aman MDSA bernilai 1.45 juta ringgit, termasuk projek sistem pengairan dan peparitan dari Jabatan Pengairan dan Saliran DID Bahagian Sri Aman bernilai 1.75 juta ringgit yang kini sedang dalam proses pembinaan, termasuk beberapa projek yang masih dalam kajian. Dalam masa yang sama, perbincangan juga berkisarkan mengenai status pembinaan tebingan Sungai Sri Aman, menara tinjau Benak Tawa dan pangkalan ikan bulu. Selain itu, turut dibincangkan mengenai status kesinambungan perancangan pembangunan 13 projek RTP dengan kos 22 juta ringgit yang akan memberi manfaat kepada rakyat. Manakala di Miri, Kerajaan Sarawak sentiasa peka dengan keperluan rakyat termasuk menyediakan kemudahan untuk bersukan atau beriadah khususnya di kawasan perumahan. Justru Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Lambe, Dr. Ripin Lamat berharap projek transformasi luar bandar RTP membina baru taman riadah dan rekreasi di kawasan perumahan airport dan Taman Tungku diharap dapat memenuhi keperluan penduduk di situ untuk beriadah dan bersukan. Ditemui selepas mengadakan lawatan ke tapak projek itu baru-baru ini, Dr. Ripin berkata projek tersebut merupakan antara beberapa projek perindahan kawasan perumahan dalam menyediakan tempat riadah serta rekreasi untuk kemudahan bersukan atau riadah bagi penduduk kawasan perumahan. Beliau yang juga Menteri Muda Belia, Sukan dan Pembangunan Usahawan turut berharap apabila siapnya projek tersebut akan membawa kesan yang positif kepada kawasan perumahan supaya lebih cantik, bersih dan mempunyai nilai tambah hartanah setempat. Beralih dengan perkembangan di Matu, kenaikan paras air di daerah Matu terutamanya di kawasan yang rendah dan berisiko banjir kian membimbangkan ekoran taburan hujan tanpa henti pada Khamis. Tinjauan mendapati pertembungan taburan hujan berserta air pasang di kawasan tersebut turut menjadi faktor utama kenaikan paras air yang turut menjejaskan beberapa buah sekolah dan kampung. Kawasan sekolah yang terjejas akibat banjir adalah Sekolah Menengah Kebangsaan Matu, Sekolah Kebangsaan Orang Selair dan SK Orang Kaya Seguni. Manakala kampung yang turut terjejas adalah Kampung Jemoreng, Kampung Betong, Kampung Sekaan Besar dan Pekan Matu. Dalam pada itu, Kampung Bawang, Kampung Sekaan Kecil, Kampung Tian masih dalam keadaan yang terkawal. Limpahan air hujan dari hutan di jalan utama Beruan Matu menghala keigan menyebabkan sebahagian jalan ditenggelami air namun masih dapat dilalui kenderaan. Sehubungan itu, penduduk kampung diminta berwaspada dengan keadaan cuaca yang tidak menentu dan kenaikan paras air.
Sementara itu, Pusat Pemberian Vaksin PPV Dewan Serbaguna Matu terpaksa menangguhkan proses pemberian vaksin dos penggalak. Ekoran paras air naik di sekitar PPV tersebut pada Jumaat. Bagaimanapun, seramai 104 individu sempat hadir bagi mendapatkan vaksinasi dos penggalak di dalam program imunisasi COVID-19 secara walk-in di pusat tersebut. PPV Matu terpaksa ditutup seawal jam 11 pagi ekoran air naik di sekitar kawasan tersebut dalam keadaan yang agak membimbangkan. Beralih ke laporan harian COVID-19, daerah Kuching akhirnya mencatatkan sifar COVID-19 setelah sekian lama menjadi penyumbang terbesar kes positif wabak berkenaan di Sarawak. Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak bagaimanapun memaklumkan terdapat 13 kes positif baru dikesan di 6 daerah lain pada Jumaat menjadikan jumlah keseluruhan kes di Sarawak naik ke angka 252,581. Daripada jumlah itu, terdapat 10 kes dikategorikan klinikal 1 iaitu tiada gejala dan 3 kategori klinikal 2 gejala ringan. Daerah-daerah yang dikesan adalah seperti berikut. Analisis tengah hari bersama saya Janet Bennett. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di YouTube. Terus patuhi SOP dan pastikan anda mengambil dos vaksin penggalak bagi meningkatkan imuniti badan. Salam UKAS.